Assalamualaikum, Ara, Aino. Hai Fazira. Mana lagi ni? Baru 4 orang. Boleh tolong panggil kawan-kawan yang lain tak? Assalamualaikum, ada orang tak? Ara. Yeah. Oh, ada tetap mak eh. Ada poin.
Buka dah kamera. Saya seorang-seorang ni tak ada geng. Jangan jawab. Saya lagi nak kena tangkap gambar tau. Bukti attendant. Mana kawan-kawan yang lain? Baru 5 orang ni. Yang short form nama Ara ni, nama Barakah binti Khairil Zaman ke? Betul. Alright, okay. Mana lagi yang lain ni? Lagi 4 orang lagi. Tolong kontak Syahmi, Amir Abbas, Amir Aiman dengan Faris Nabil. Mana lagi yang lain ni? Petang-petang ni tidur eh. Okey, Amir. Mana lagi grup ringgit ni? Ringgit-ringgit. Amir ada, Fazirah ada, Ara, Ainul, Amirah, Maisarah. Yang tak ada lagi Syahmi, Amir Aiman, Faris Nabil. Tolong kontak sekejap diorang.
Kita nak start kelas dah. Boleh buka buka mic, boleh buka kamera. Ah, cantik pemaisarah ha, mai. Ada kat hospital ni. Ya ke? Kenapa? Teman Damin ke apa? Yamin sekali dengan saya demam. Allah, dua-dua orang. Dua-dua demam. Bertambahlah ya. Itulah. Aduh. Sekejap je, kita dah tengok gambar. Sebab tu kena buat kamera. Mana yang lain? Assalamualaikum coach. Assalamualaikum coach. Salam. Ya. Semua Coach sihat? sihat? Sihat, sihat. Saya pun dah tak sikit-sikit. Baru nak lega. Right coach. Dah coach, saya ambil gambar. Itulah, mana yang lain lagi? Sekejap, saya tunggu lagi berapa orang lagi eh. Baru 7 orang. Siapa lagi yang tak ada dah ni? Roger-roger dia orang sekejap. Panggil-panggil. Oh, kak. Apa tu? Kak Ara gelaksakan ya. Lama tak jumpa, rindulah tu, kan? This meeting is being recorded. Okey ke? Sekejap. Berapa orang lagi? Faris mana? Faris belum. Faris belum. Amir Aiman dah. Syahmi. Syahmi ada? Okey. Buka kamera kejap. Kita screenshot. Kita punya attendant dulu. Okey. Boleh? Boleh, boleh. Boleh eh? Satu, dua, tiga. Satu lagi. Satu, dua, tiga. Alright. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada yang dah kenal saya ke? Belum lagi. Belum. Belum lagi? Belum, belum. Belum eh? Tapi waktu program kata ada nampak kan? Ada, ada, ada. Dekat pentas tu sedih-sedih pun. Apa? Sedih-sedih. Oh, kan. Sedih-sedih semua hari tu kan. Okay. Saya Coach Wani. Boleh panggil Coach Wani lah. Sebelum ni saya ajar grup Amber. Sebelum ni korang grup Coach Syahril kan? Betul? Betul. Kiranya, okay. Kiranya first time lah kita berjumpa. Boleh panggil saya Coach Wani. Okay. Hari ni saya ganti dia lah. Mungkin dia ada hal. Jadi saya nak pantau sikit macam mana sale semua. Sebelum tu kita ambil, saya nak tik kedatangan sikit eh. Saya nak panggil nama seorang-seorang boleh? Boleh. Betul, betul orangnya. Okay. Ahmad Syahmi ada? Mana? Ha, Syahmi. Angkat tangan sikit. Hai Syahmi. Alright, okay. Ainur Rukayah? Mana-mana dia? Ainur. Hai, ya. Hai, Ainur. Okay, next. Amir Abbas. Ada Amir? Amir Abbas. Mana Amir? Amir Abbas belum eh? Belum. Amir Aiman? Amir Aiman. Saya coach, saya. Alright. Amirah Natasha. Ada coach. Alright. Ara Barakah. Ada? Ada tadi kan? Fazirah. Hadir, hadir coach. Okay, hadir. Okay, Maisarah. Okay. Yeah. Okay. Tinggal kat sini lagi dua orang lah. Faris dengan Amir Abbas. Boleh contact dia orang tak? Amir Abbas dengan Faris. Siapa-siapa boleh contact dia orang? Tolong call eh. Boleh, boleh, boleh. Okay, call dia orang jap. Ajak masuk grup, ajak masuk kelas sebab nanti kalau attendant ni ada slack mungkin ganggu elang korang lah.
Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alright. Suara jelas tak? Jelaskan. Okay kan? Jelas. Okay. Alright. Okay. Puan Nabila nak ambil attendance dulu kah? Dua orang tak ada. Yang pagi. Oh, yang pagi tadi dia dah masuk kelas. Ni kan? Yang pagi tadi Amirah. Amirah pagi tadi dah ada. Jadi sekarang dua orang. Yang tak ada Amir Abbas dengan Faris Nabil. Yang tak ada dalam kelas Amir Abbas dengan Faris Nabil. Faris Nabil. Ya. Yeah. Okay, tak apa. Nanti saya PM dia. Alright. Okay. Terima kasih. Okay. Okay, kita start kelas kita hari ni ya. Kita sesi more tu santai-santai lah kan. Sesi coaching. Tahu tak sesi coaching ni buat apa? Hand holding. Belajar. Apa? Belajar. Belajar. Okay, maksudnya saya guide lah sikit. Sebelum ni sale macam mana. Perbezaan sebelum program, selepas program kan. Dengar tak suara jelas kan? Dengar. Alright, okay. Nak tanya dulu dekat Ahmad Syahmi. Mana dia? Okay. Syahmi? Senyap ni. Okay, saya panggil. Okay, ada. Okay. Macam mana sale selepas program? Okay, berapa sale? Selepas berapa program. Berapa sale? Baru. 700 je kan. Okay. 700. 700. Kita punya target kan 500 sampai 1000, betul tak? Sebab saya. Betul. Yang ni meniaga apa Doa ni? Doa kalau puan. Rai Cina. Saya ayam. Ayam apa? Ayam kampung. Oh, ternakan ayam kampung. Wow. Wow, nanti Rai Cina banyaklah permintaan kan? Pandai puan. Faham. Lepas tu yang hari tu produk yang kita jadi dropship dengan agent tu ambil produk mana tu? Saya tak ambil lah puan, tak dan. Tak dan? Ini memang memang tak ada ambil langsung lah kan? Tak ada sebab saya sekarang tengah buat reban baru. Oh okey, buat reban baru. Jadi saya banyak masa kat reban lah, kat kebun, kat ladang. Oh, faham. Okay, next pula untuk Aino. Aino punya. Mana Aino? Ya, Puan. Saya nak tanya sale selepas program. Sales bulan lepas 250. Okay, 250 eh. Tu kiranya selepas program lah tu. Start lepas program. Okay, yang tu meniaga apa ya? Saya jadi dropship, SKV. So, kek memasak, affiliate coklat albab, tega. Lepas tu, meniaga dending. Oh, okay. Banyak. Ianya simpan dropship je lah kan? Tak simpan stok kan? Tak. Selain tu, ada buat bisnes sampingan lain tak? Saya buat delivery, COD, kek memasak tu je. Oh, kek memasak. Yang 200 setengah tadi tu dah kira sekali dengan kek memasak ke? Tapi delivery tak. Sebab delivery tu dia macam lambat sikit kalau kita nak connectkan dia punya, kita punya hasil tu kan. So macam lambat sikit, so saya tak masukkan sekali. Okay. Faham. Okay. Lagi next. Amir Aiman? Ya coach, saya. Saya nak total sale untuk selepas program. Oh, yang untuk bulan lepas eh? Yeah. Selepas program tu total sampai sekarang. Total berapa itu? 2,100. 2,400. Macam tu lah. Meniaga apa tu? Saya buat freelance photographer. Okay. Sekarang saya berada di PD dekat set untuk shooting. Wow, sempat. Itulah, kita masuk lah ni. Masuk kejap. Ya, artis pun.
Bukan, Ha? bukan. Wow, best best. Ah. Lagi selain selain fotografer ni buat apa lagi? Ada ambil produk tak? Produk saya belum masuk lagi, tapi nak into produk lah lepas ni. Produk photoshoot, video semua. Sekarang ni Alright. saya fokus buat wedding macam trail, bukanlah trailer, macam commercial sikit-sikit dengan kawan-kawan. Lepas tu dengan home vocation. Oh, menarik, menarik. Itulah. Cakap ni Okay. tu lalu. Ha. Okay, Alhamdulillah. Okay, next. Amirah. Amirah Natasha. Okay. Hasil setakat selepas program sampai sekarang berapa? Currently dalam 519. Okay. Ngam-ngam lah ni kita punya target ni. Ngam-ngam. Oh kan kita punya target kan 500 ke atas sampai 1000 kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni hasil jual apa ni? Saya memang jadi jenama kembali saya dapat daripada supplier. Saya jual keripik, cookies macam tu. Lepas tu saya juga ada tolong mak buat gubahan orchid latex, artificial orchid. Oh, okey okey okey. Kiranya yang hari tu untuk jadi dropship dengan ejen tu ada ada ambil yang mana-mana produk tak? Ada Nims, Nims Chocolate. Oh, Nims Chocolate. Alright. Yang tu ada sale tak? RM30. Yang tu dah campurkan dengan yang 519 tadi? Belum. Oh, okey. Kiranya campur lah kan? Campur 519 campur dengan 30. Alright. Okay. Okay, okay, okay. Okay, next. Okay, Ara, next. Saya. Okay, macam mana Sel? Okay, selepas program. Okay lah. Boleh lah, Alhamdulillah. Okay lah. Macam tak okay je tu. Nah, okay lah. Tapi saya tak ambil apa tu produk. Sebab saya ada bisnes sendiri kan. Okay, buat bisnes apa? Saya bisnes berkaitan dengan barang decoration rumah. Oh, okay. Sale berapa tu? Setakat sampai hari ni RM7,000. Alhamdulillah. Ha, betul lah tu Datin Ara kan? Diorang panggil Datin Ara. Tak boleh cakap. Dalam checkbook. Dia apa yang biasa je. Amin, amin kan? Ha, ya. Yeah. Okay. Ha, Faris dah masuk eh? Mana tadi? Ya, yeah, saya. Assalamualaikum Faris. Waalaikumsalam. Minta maaf saya lambat. Itulah nak kena denda ni. Tadi saya keluar ni, saya pergi beli stok. Lepas tu saya tertinggal phone dekat office. Oh ya ke? Saya buat produk aiskrim. Aiskrim homemade tu? Saya buat homemade. Apa yang mana? Yang aiskrim Malaysia ke? Malaysia ke? Saya buat aiskrim Malaysia dengan aiskrim yang dalam cup tu. Wow. Okay, saya berapa setakat habis program ni? Habis program hari tu 3,000 lebih. Oh, 3,000 berapa? 3,000 tu? 3,200 ada something. Saya tak ingat. Tapi 3,200 something. Oh, Alhamdulillah. Es krim Malaysia dengan yang cup punya eh? Aha, tapi yang cup tu belum belum kata belum komersialkan. Belum komersialkan lagi lah sebab masih dalam fasa R&D. Wow, okay, okay, okay. Alright, next Fazira. Hey coach. Yeah, macam mana sel? Okay. Sel setakat sampai habis program tu dalam 685 aja. 685. Okay lah, ni lepas pada target kita 500 kan? Okay, okay. Yeah. Yang ni hasil hasil daripada jual apa ni? Jual tudung. Lepas tu saya ada join dropship untuk tiga dengan Wanis. Yang tu belum ada sales lagi lah sebab bulan ni baru start. Baru nak start menjual untuk yang dropship tu. Jual tudung dan suplemen kak. Oh, suplemen apa tu? Ekli. Oh, okay, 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 okay. Alright, next. Mai. Mana Mai Sarah? Okay, Mai. Macam mana, macam mana sale? Sale so far Alhamdulillah cecah nak cecah 4,000 3,800 3,800 Alhamdulillah. Jual apa? Yang ni saya tak jual pun barang orang, saya cuma continue yang sendiri punya je.
Okay. Sagi jangan masuk usia Mak Dami pula. Dia dia memang training center memang dia tak ambil tahu sangat. Dia memang pasal kontraktor je. Yang tu memang Oh, dia serah yang tu my, my handle lah. Yang ni memang saya handle sepenuhnya. Wah, alhamdulillah. 1,800 eh. Alright. Semua ni dah ada SSM ke semua? Dah. Alhamdulillah ada dah. Semua ada dah. Okay, Mai punya SSM apa nama? Damai Ara Ventures. Damai Ara Ventures. Okay. Jaggi, Jaggi tulis kat dalam grup kita tu nama company SSM tu kan dengan number SSM boleh? Okay, boleh. Lepas tu sekali dengan kita punya sale, jumlah sale. Boleh? Tiga item tu eh? Kat dalam grup WhatsApp. Boleh? Boleh. Alright. Lepas tu, okay. SSM Mai dah ada lagi. Fazira dah ada SSM? Ada dah. Ada coach. Ada. Nama apa? Cuma ya sebab yang SSM tu saya kena renew balik. Sebab aha, yang sekarang ni... macam Fazira Sabah ke? Betul. Sabah. Apa? PBT kan? Saya ada SSM juga. So previously saya di Negeri Sembilan. So saya pakai alamat Negeri Sembilan. Okay. Cuma nama-nama SSM tu sebab dia terregister 5 tahun lepas. So dia macam dia pakai nama saya sendiri. Cuma sebab tak ada nama saya kan ada Fazira binti Markus tu. Sepatutnya dia pakai nama sendirilah. 30 ke 35 setahun. Tapi sebab nama tu Teda Binti dia jadi trading name. Oh, ya kan? Rugilah situ. So, mau renew SSM. Kena daftar company baru yang tu pun dah setahun rasa yang tak renew. Okay. Jadi, plannya nak tukar company baru lah ni. Nak daftar company baru. Sekarang dah senang kan daftar guna online je kan? Betul, boleh guna online. Nanti nak register tu make sure jangan guna yang nama sendiri eh. Okay. Takut nanti silap lagi. Ambil yang 70 tu. Kalau boleh, cari nama tu tiga nama lah. In case kalau macam ada tersama dengan orang lain, dia reject, kita boleh replace yang baru, yang lain. Alright. Cari nama tu. Kalau boleh yang kat belakang tu tak payahlah letak enterprise. Oh, itulah. Masa tu kan? Bodoh pun lagi buka SSM. Faham. Kalau boleh tu letaklah legacy ke, resources ke, empire ke, macam sedap sikit, glamour sikit. Okay coach. Kan? Lagi satu saya nak pesan. Kalau macam yang tak ada SSM lagi tu, untuk keterangan detail SSM tu kan, tulis je panjang-panjang kita punya job scope tu. Kalau makanan pun boleh masuk sekali kan coach? Boleh masuk sekali. Contoh kalau macam Fazira buat apa, niaga apa? Tudung, suplemen dengan snack. Tudung. Suplemen saya tak pasti boleh masuk ke tak sebab dia jenis ubatan kan? Takut dia tak lulus. Tak pun buatlah apa tu? Peniaga, tulis macam peniaga online, peniaga offline, tudung, pakaian, kalau makanan, minuman, macam tu. Masukkan banyak-banyak. Okay, coach. Masukkan saja macam benda-benda lain pun selain tu, gunting rambut ke spa. Masukkan je sampai dia habis limit untuk tulis. Okay. Jangan tulis sikit, nanti rugi. Kalau boleh tu sebelum tu kalau boleh, kalau nak register, better tulis je banyak-banyak dekat kita punya email ke apa, nanti copy and paste je. Okay. Macam macam saya baru ni, saya terpaksa update saya punya SSM sebab saya nak bagi tally dengan saya punya MOF. Boleh update ke SSM? Boleh update tapi kena bayar RM30 lagi lah. Macam saya baru ni kan, bila saya dah update keterangan bagi isi penuh habis dia punya words tu, kemudian dekat kod bidang bawah tu kan, jangan terlepas pandang tau kod bidang tu. Dekat kod bidang tu kita boleh search banyak-banyak. Macam saya baru ni, saya update, saya ambil 260 kod bidang. Baik. Ada yang kena buat banyak-banyak sebab nak bagi tally. Sebab hari tu
yang boleh saya update tu sebab saya dah register MOF. Kemudian MOF kan 30 tajuk, 30 kod bidang. Kemudian dia akan check sama ada tally ke tak dengan kita punya SSM. Bila dia check, just approve 7 aja, 7 kod bidang aja yang approve untuk MOF. Jadi rugilah kat situ. Jadi saya terpaksalah update saya punya SSM, tambah tajuk semua. Alhamdulillah kemudian selepas tu baru dapat 30 tajuk untuk MOF. Bagi yang tak ada lagi SSM, better buat banyak-banyaklah kita punya kod dengan keterangan bidang tu. Coach, thank you coach. Ya, sama. Lagi siapa yang dah ada SSM, yang tak ada SSM ke? Faris dah ada? Mana Faris? Faris. Ada. Saya dah ada dah. Okay, nama apa SSM? Delicious Empire. Delicious Empire. Aha. Okay. Delicious tu aja dia, L tu double L. Double L. Aha. Alright. Nanti tulis kat dalam grup sekali tau. Okay. Nama SSM, number SSM dengan sale. Okay, baik. Okay. Ara dah ada SSM? Ada, Puan. Okay, nama apa SSM? Porcelainis Legacy. Ui, panjang tu. Macam mana tu? P-O-R-C-E-L-A-I-N. Ya, porcelain tambah E-S-E. Oh, okay. Terima kasih. Okay, faham. Alright. Lagi Amirah Natasha. Dah ada SSM? Dah ada coach. Okay. SSM nama apa? Amdiza Enterprise. Kerjaan? A-M-D-I-Z-A. Amdiza. Okay. Amdiza Enterprise. Okay. Amir Aiman? Amir dah ada SSM ke? Puan, saya belum buat lagi Puan. Nanti saya nak buat. Oh, belum buat lagi. Nak buat online ke? Buat online ke? Mana Puan prefer? Online ke offline? Online lah, senang sekarang. Online. Online. Mm-hmm. Online. Nanti nak buat keterangan dia tu tulis panjang-panjang tau. Okay, boleh. Okay, kalau macam Amir buat fotografer kan? Betul. Keterangan dia tu Amir nak tulis apa? Keterangan contoh macam description lah, macam company kan? Contoh, dekat dalam SSM tu nanti akan ada perniagaan kita tu berlandaskan apa, maksudnya apa kod-kod bidang yang kita boleh meniaga nanti. Oh, contoh bidang saya fotografi, bidang videografi. Kiranya dekat SSM tu nanti saya cadangkan tulis banyak-banyak tau, tulis banyak-banyak sampai habis words. Contoh tak pun boleh catat sikit, nanti senang nak register tu tulis je kan. Tulis jurugambar. Oh. Aha. Lepas tu apa lagi? Videographer. Boleh lagi? Editor freelancer. Lagi? Buat printing tak? Kod-kod lah, print gambar, print kertas, apa semua. Oh, maksudnya in the future, masa kalau kita tak letak, yes, tak apa. Yes, in future pun boleh letak. Sebab nanti kalau kita tak letak, nanti kita nak tambah, kena bayar RM30 lagi. Oh, faham. Okay, better letak siap-siap banyak-banyak. Alright. Contohnya kalau macam nanti nak bekalkan alat pejabat, peralatan pejabat ke kan? Nak mencetak baju, mencetak apa tu banner, boleh tulis semua tu. Maksudnya kalau lepas ni kalau kita nak update kita punya description tu, maksudnya kita tambah RM3 lah. Betul. Yalah, okey, faham. Ya, yeah, better buat siap-siap nanti, RM70 je sekali arung, sekali jalan. Alright. Okey. Kan? Boleh tulis banyak-banyak tu, kena fikir lagi apa lagi yang nak buat. Maybe saya buat yang macam bawah cakap, printing, lepas tu graphic design boleh ke Puan? Boleh. Graphic design pun okey. Lagi apa? Kena fikir banyak-banyak lah tu. Digital apa ke kan? Apa lagi? Kalau macam design site ke boleh kan?
apa tu? Design website. Ah, boleh. Design website. Lepas tu macam nak buka kedai gunting rambut ke kan. Tulis je semua. Tu yang kita hantar dalam fikiran lah nak buat apa kan. Kita letak je macam tu. Yes. Ah, letak je sebab nanti kalau nak guna senang. Faham, faham. Apa pahatan makanan ke kan? Peniaga online, peniaga offline, pembekal barang mentah, pembekal barang basah, pembekal barang kering. Itu semua penting tu. Makanan, minuman kan. Lagi banyak-banyak benda yang kita boleh letak. Letak aja semua. Tapi kalau kita letak apa-apa je tak apalah. Maksudnya kalau luar daripada bidang. Macam boleh? Contoh makan boleh lah. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Okey, faham. Asalkan kalau macam untuk tenaga macam-macam bibit-bibit tu kan, orang ambil apa agensi agensi pekerja kan. Jangan tulis agensi pekerja tu. Kena tulis macam kita nak apa tu? Nak bekalkan tenaga kerja, tenaga buruh. Okey. Oh, faham. Okay. Macam tu. Kalau kita tulis macam agensi pekerjaan nanti dia reject. Oh, agensi, sebab ada agensi tu eh. Yes, yes. Faham. Kena tulis tenaga buruh ke kan? Boleh pun. Okay. Juru gambar. Banyak benda boleh tulis sebenarnya. Dalam detail tu eh? Dalam detail. Lepas tu dekat bawah dia tu ada quote tau. Yang keterangan tu kita dah tulis habis sampai semua words kan? Okay. Dekat bawah dia tu ada lagi dia punya quote. Kita kena klik cari dekat bahagian search tu. Kalau contohnya kita nak jual makanan, kita search makanan, nanti dia akan naik. Kita klik je. Klik-klik dan add masuk. Tambah-tambah-tambah-tambah lah. Faham-faham. Yes. Tambah je. Kalau macam kita tak taip kat situ, dia takkan naik. Nah, yang tu yang selalu orang terlepas pandang. Selalu orang tak update kat situ. Okay. Senang lah. Just pilih lah. Ya, yeah, apa? Just pilih je lah. Maksudnya tekan-tekan. Yeah. Maksudnya paling banyak maksimum lah kan. Betul. Contoh kalau jurugambar. Taip jurugambar, search, nanti dia akan naik banyak. Okay. Yang tu penting tu. Macam saya baru ni kan saya pilih 260 kod bidang. 260? Yes. Sampai kan ya, saya punya borang B SSM tu kan. Agak-agak berapa page? 2? 3? 26 page. Oh. Gila. Kena tulis banyak-banyak. Tulis je. Alright, Puan. Pilih banyak-banyak kod bidang, okay? Alright, Puan. Thank you. Okay, sama. Next, right. Apa lagi? I know dah ada SSM. Mana I know? Belum lagi, Puan. Oh, belum lagi. Okay. SSM belum, eh? Plannya bila nak buka tu? Plan dia dalam, insyaAllah minggu ni juga. Okay. Jaggi, kalau boleh tu saya nak nama SSM dengan number SSM. Ke saya bagi link sekejap lagi, boleh terus register? Boleh juga. Boleh? Dah fikir ke namanya tu? Nama belum. SSM? Belum? Agak-agak nak letak nama apa? Di nama kita sendiri pun boleh kan, Puan? Nama kita sendiri boleh RM30 tapi dia ikut nama IC lah. Oh. Dia macam tak. Tak boleh nak kita nak commercialkan kita punya bisnes sangat lah kan sebab nama sendiri. Nanti kalau macam kita ambil sewa kedai pun nanti kena letak nama sendiri je macam tu. Tak boleh letak nama-nama yang syarikat lain lah. Contoh nanti. Apa dia? Contoh nanti kalau macam anda kata letak nama sendiri, dekat nama SSM tu akan tulis nama syarikat tu Aino Rukayah binti Muhammad lah. Oh. Dekat kedai pun nanti, dekat banner pun kena tulis nama penuh tu. Faham? Tu yang macam leceh sikit lah kan. Susah nak komersialkan kita punya perniagaan. Jadi better cari nama yang senang kita nak komersialkan. So saya kena stickkan satu nama tu kan untuk saya commercial kan, mesti saya daftar ambil nama tu lah macam tu. Yes, yes. Waktu sebelum daftar tu, cari dulu tiga nama. Jangan cari satu je sebab
nanti waktu kita register, dia akan bertindih dengan nama orang lain yang dah pernah register. Once kalau dah ada nama tu, kita dah tak boleh pakai. Ha, jadi kita kena ada backup lah, lagi dua nama. Better cari tiga lah. Ha, tak kira lah nak combine nama ke, macam cari nama-nama yang rare, yang best, yang senang orang ingat, yang senang orang eja. Faham? Ha, contohnya kalau macam dalam dalam tengah fikir-fikir tu nak letak nama apa? Nak letak apa? I know legacy, I know resources, I know. Ha, I know apa? I know mega holding. Mega holding. Mega holding ya. Kalau holding tak boleh. Word holding tak boleh. Hari tu kan. Hari tu saya pernah try nak letak holding, memang kena reject. Oh, sebab sebab dia meluas ke, dia besar. Yeah, holding. Holding tak betul. Dia macam satu company yang besar lah. I know empire ke kan? Kalau boleh tu janganlah letak enterprise. Kan? Kalau kita letak enterprise tu nanti dekat dalam kita punya, dekat kedai pun kena tulis ada ada words enterprise tu. Waktu isi borang ke apa semua kena ada. Better pilihlah benda-benda lain, words yang lain selain enterprise. Barulah nampak kita punya company tu eksklusif sikit. Jadi orang tak dapat detect tau, kita punya company ni enterprise ke sebenarnya yang berhad. Ha, macam tu. Contoh kan. Ha, contoh macam tu lah. I know legacy, I know empire, I know resources ke. Terpulang lah yang tu. Ke ada nickname lain? Nickname tak ada. Tak ada. Apa lagi ya? Untuk Syahmi pula. Ahmad Syahmi. Mana Syahmi? Syahmi dah ada SSM ke? Dah. SSM nama apa? Ayam Kampung Tomo Enterprise. Wow. Sebut je terus tahu. Ayam Kampung apa? Ayam Kampung Tomoy. Tomoy? Haa. Wow, kat mana ni yang temui ni? Dekat Kuala Kangsa. Oh, Kuala Kangsa. Okay. Sebut je dah tahu kan, jual ayam kampung. Ternak ayam kampung. Nah, senang. Account bank dah ada account bank? Belum, tahun depan kot. Ha, jangan tahun depan, rugi. Oh ya, yeah, rugi. Yes, better tahun ni. Sebab... Okay. Kalau tahun depan nanti bila kita nak minta apa-apa pinjaman ke geran, nak mohon apa-apa program, nanti dia tengok 3 bulan kan? 3 bulan. Oh, okey. Better mulai sekarang lah, kena buka nak kita punya account, current account business lah. Alright. Caranya nak buka bank mana? Itulah. Mungkin Agro ataupun Berakyat kot. Okay. Kalau saya, saya prefer Bank Rakyat dengan CIMB. Kalau saya lah. Tapi untuk bahagian peternakan dengan pertanian, diorang kata Agro. Mana satu, Puan? Actually, kita bisnes ni boleh buka banyak account. Kita tengok kita selesa yang mana. Yang mana senang untuk transfer online. Okay. Tadi pula kalau macam kena? Kalau macam Agro, dia ada online app. Okay. Boleh guna. Sebab kalau tak ada nanti susah. Kita kan nak bawa keluar duit bila-bila masa kan. Betul. Pergi bank dia leceh sikit. Kalau macam yang CIMB dengan Bank Rakyat, dia ada online, senang. Okay. Bercek dulu dengan Agro Bank sama ada dia ada online apps ke tak. Alright. Tapi duit pembukaan akaun tu tak pastilah berapa kalau bank Agro Bank. Kalau bank lain, Bank Rakyat, CIMB, semua kena 1,000 ke atas. Okay. Kecuali kalau dia ada hari terbuka untuk pelanggan. Nah, waktu tu boleh tanya dia, kadang-kadang ada yang RM50 je dah boleh buka akaun. Murah.
Betul? Macam saya, saya buka account free waktu tu. Oh, sebab apa? Sebab saya under program TUK. Oh. Ha, Tunas Usahawan. Ha, waktu tu. Waktu program tu lah saya buka account company untuk bank rakyat. Ha, free je lah. Kadang-kadang ada je program. Ada je program yang bagi free. Ya, saya tunggu program yang bagi free tu lah. Lambat lagi. Oh, lambat kan. Kalau kita nak tunggu ni memang lambat sikit. Tapi tak apa. Diorang kata modal awal je yang kena masuk 1,000. Lepas tu, boleh keluar balik kan, Puan? Boleh keluar balik. Duit tu masuk kejap je. Lepas tu esok tu dah boleh ambil. Wayang je. Wayang. Iyalah, dia nak masuk bagi ada rekod kan kat dalam kita punya account company kan. Kan bisnes. Alah nak masuk 50, betul tak? Betul. Macam pelik je bisnesnya. Ribu-riban kan. Maksudnya RM1 dalam akaun. Aduh. Macam itulah. Okay. Okay. Ataupun tanya public bank. Hari tu ada offer RM50 buka akaun. Baik. Public bank. Tanyalah tengok eh. Okay. Alright. Maybank tak sakit pun eh. Ya? Yeah? Maybank. Maybank pun okay. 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 Dia RM1,000. Alright. Okay. Okay Puan, terima kasih. Sama. Okay, yang tak ada SSM tu buat SSM dulu. Nanti baru boleh buka account, current account untuk kita punya business. Boleh? Macam Aino, Amir, tak ada lagi kan? Boleh Puan. Nanti lepas dah saya bagi link nanti, register dulu SSM. Kemudian bila ke lapangan macam hari-hari ke depan tu boleh pergi walk in terus ke bank eh. Okay. Lagi nak tanya apa kat saya? Coach. Ya. Saya tanya bank apa yang kalau buka account company kan tidak perlukan introducer. Sebab sebelum ni saya pakai Maybank. Tapi account tu kan sebab macam SSM sudah terkubur. Jadi account sudah mati. Kena buka account company baru. Faham. Kalau macam bank rakyat kena introducer. Kalau CIMB tak payah. CIMB. Cuma kita kena masukkan dalam amount 1,000 ke atas lah untuk permulaan. Ya, betul. Okay, 1,000. Masuk je waktu daftar tu, lepas tu esok tu dah boleh ambil balik. Dia bertanya dia nak macam-macam tak coach kalau kita buka CIMB tu. So, buka akaun personal pun macam susah sangat buka CIMB ni. Ikan pula akaun company. SSM dia require berapa bulan? Dia tak ada had. Tak ada had. Tak ada macam kena 3 bulan baru boleh buka atau baru buka pun boleh buat terus. Yes, boleh buat terus. Okay coach. Alright. Lagi? Ada apa-apa nak tanya tak? Macam sendu je ni grup ni kan? Mungkin sebab tak biasa dengan saya kot. Taklah. Tak berapa sihat je. Ramai-ramai yang tak sihat ni kan? Musim kot, musim. Itulah. Syazwan pun kena tak Syazwan? Syazwan yang jual apa tu? Apa-apa yang cute-cute makanan tu? Dia pun dah warded. Saya pun baru baik pizza pun. Ya? Yeah? Saya baru baik pizza. Ya ke? Teruk kena itu. Oh, itulah. Dia orang cakap ada macam nak macam COVID juga sekarang kan. Tapi dia macam more tu serang kita punya paru-paru. Betul tak? Betul. Apa nama dia sekarang? Saya tak tahu lah pun. Saya check itu dia cakap influenza. Memang teruk tau pun. Memang teruk pada COVID saya rasa. Saya tak tahu lah. Oh, masuk wadid lama tak? Banyak hari? Saya tak wadid sebab dia cakap okay masih boleh lagi kat rumah. So saya ni kan. Quarantine sendiri. Risau takut oksigen drop je kan? Haa. Macam Syazwan semalam dia drop 86. Yes. Syazwan. Senang tercungap-cungap pun. Saya dah dahsyat sekarang ni musim.
Ha, tengok semua batuk-batuk kan. Tu tu dah min dah min teruk dah tu. Saya jangkit kat dia lah sebenarnya. Ya. Ya lah pembawa tu. Dia bawa. Suara tak ada. Ha, oh, dah dengar eh. Suara tak ada. Ha, nak cakap macam mana suara tak ada tu kan. Kena rehat banyak lah tu. Penat kerja. Projek juta-juta. Ibu mengandung tu kena jaga-jaga. Itulah. Dah lah kita tak boleh makan ubat. Betul, tak ada makan ubat saat sesuka hati tu kena ikut dia punya dos. Lepas tu ada apa-apa kita? Kita lama lagi ni masa ni. Ha. Saya nak kena pantau tu SSM, bank, dengan sale je. Ha. Apa lagi? Wan, nanti yang next month sama je kan? Kena submit bank statement eh? Macam ni? Nanti sale kan? Submit sale. Sale report kan? Ada report nanti. Report jualan. Report jualan. Jadi macam mana nak tingkatkan sale ni masing-masing ni? Hujung-hujung bulan ni dah sendu dah kan? Oh, Puan. Hujung tahun ni orang tak macam tak beli sangat lah Puan. Oh, kan? Kuasa membeli sangat-sangat kurang. Bukan jadi, kita je yang rasa tau. Semua macam saya pergi PSCC baru ni pun macam ramai yang komplain sebab kuasa membeli sangat-sangat teruk. Betul. Bisnes semua banyak yang jatuh. Lebih-lebih lagi makanan kan? Susah nak survive. Apa lagi nak tanya Mai? Mai? Saya banyak nak tanya tapi lupa. Boleh? Dah lupa dah. Time-time lupa tu. Kalau macam okay, macam training center kan, dia macam tak banyak sangat nak apa, nak promote kan. So kan maksud saya macam kalau makanan kita boleh je buat bagi testing, bagi orang rasa apa semua kan. Macam training center ni memang kami kena buat promotion dekat IG, dekat Twitter, TikTok apa semua TikTok. Tu je. So macam training center pun dia bermusim juga sebenarnya. Dia kalau macam time cuti sekolah, tak ramai yang book. Time sekolah ramai sebab orang bekerja. Dia macam tu lah. Dia punya up and down. Selalu-selalu promo dekat TikTok okey tak? Kat TikTok yang paling banyak orang view and orang rap. Dengan Facebook macam kurang sikit. TikTok yang banyak. Dekat Google ada letak kan? Ada. Ada. Lepas tu apa lagi? Kena ni lah rasa kena hire influencer ke bagi diorang iklankan. Kan? Lagi satu time orang buat training tu buatlah video banyak-banyak. Itulah. Kan? Time orang ada sewa. Selalu sewa sebulan tu anggaran berapa kali? Sewa paling banyak boleh cecah sebulan pernah dapat 10. Wow. 10 tu berapa hari? Kalau 10 company yang ambil. Dia yang banyaknya dekat catering sebenarnya. Sebab kami ada package sekali makan kan. So macam harga untuk sehari tu dah memang fix RM350. Tapi yang membuatnya kami untung tu dekat makan. RM350 tu sewa sewa dewan tu lah. Ya, sewa dewan. Untuk yang sehari. Kami, ya, betul. Sehari tu pukul berapa? Daripada pukul 9 pagi sampai pukul 5 petang. Okay. So yang tu memang fix price untuk sehari. Yang makan tu yang boleh untung tu sebab kami ada package. Package A, package B, package C. So kalau ada orang yang ambil package C tu RM45 sekepala, kami untung lah. Okay. So kami punya ni
pada catering sebenarnya. Catering tu buat sendiri ke apa? Ha, ya, yeah. Memang kadang saya masak, kadang mak mentua masak, memang buat sendiri. Oi, pandai ni chef ni. So kat situ dah ada untung tu, tak perlu nak hire orang. Betul betul, dapat jimat kos sikit kan. Tapi kan mahal juga. Macam ni bahan mentah, ha, betul? Ah, kan. Barang-barang basah, sayur-sayur, lauk. Dia sebab tu supplier ke ambil dekat borong. Macam ada yang ambil borong, ada yang macam benda yang sikit-sikit tu kami beli ni je lah kan, macam bawang-bawang tu tak makan sangat kos kan. Macam contoh macam sebab tu kami fix kan, kalau macam minimum orang kena ambil RM10. So kat situ kami dah asingkan untung kami apa semua. Selalunya kalau macam dewan tu muat untuk berapa ratus orang? Okay, dewan tu maksimum 100 orang. Satu-satu masa tu lah. Dia ada satu banyak-banyak dewan. Ya, ada satu dewan tu yang memang besar untuk 100 orang tu. Yang satu lagi bilik meeting untuk maksimum 20 orang macam tu lah. Menarik-menarik. Nanti macam ni, Mai buatkan apa tu, cari sekitar ni kan. Okay. Google kan nama-nama kawasan area tu. Maksudnya kita tak kira lah taman ke kampung ke kan. Kelaskan ni, klasifikasikan, asing-asingkan. Lepas tu buat satu iklan. Lepas tu aim kat grup-grup yang kampung-kampung tu, taman-taman tu. Okay, faham. Untuk promosi kita punya training center ni. Faham. Sebab tak semua kawasan area tu, macam saya hari tu saya buat, saya punya untuk target marketing saya lah kan. Okay, daerah Kuala Nerang ni, saya tak, rupanya banyak kampung. Ada 100 lebih kampung area Kuala Nerang sahaja tau. Bila saya Google, saya tulis situ macam kampung sekitar Kuala Nerang kan. Rupanya 100 lebih kampung tu saya boleh cover jualan untuk ramai orang. Satu kampung bayangkan kalau macam 5 orang yang tahu kita punya produk ataupun training provider, training center tu, dia akan sampaikan dekat orang lain juga. Orang. Kan, betul tak? Betul. Ha, why not try cara tu? Boleh. Tak pun buatlah flyers. Kalau macam flyers tu edar-edar lah sikit dekat kampung-kampung yang rasa macam diorang tak kenal lagi kita punya tempat. Cara tu okey, sebab hari tu waktu saya masuk satu kursus tu, diorang sangat sangat macam percaya benda ni. Sebab benda ni memang jadi sendiri dekat saya pun kan. Benda sangat berkesan, efektif untuk pemasaran. Kadang-kadang kita meniaga ni kat tempat kita, tapi orang sekitar kita yang tak tahu. Betul. Why not try macam tu eh? Okay, baik. Okay. Next, yang lain, Faris, Aino, Ara, Syahmi, Fazirah, Amirah, Amir, ada soalan? Nak minta pendapat ke pandangan, boleh? Mana ni? Tak nampak muka seorang ni. Petang-petang ni. Mendung-mendung pula. Senyap je ni. Macam mana ni? Ya, Faris, ya. Nak tanya lah macam mana. Apa tips atau apa lah yang coach buat yang boleh dapat anugerah baru ni tu? Tengok dekat TV ke? Tengok kat TV ke? Tak, saya tengok dekat status siapa lah, Syah Azwan tak silap. Alhamdulillah kan, rezeki yang tak disangka-sangka. Okay, saya ni asalnya dulu, asalnya tak pandai meniaga pun. Saya bermula jadi usahawan ni sejak PKP. Waktu PKP tu kan kita work from home kan. Waktu tu lah saya masuk banyak kursus. Sepanjang PKP tu sehari tu dalam 2-3 kursus macam tu saya masuk. Kan waktu tu kan kursus online.
Ha, sampai waktu tu, beratus-ratus kursus yang saya dah masuk. Banyak program yang saya dah masuk waktu tu sampailah pihak MCMC, Kementerian Komunikasi kan. Dapat detect saya waktu tu saya masuk pusat internet. Pusat digital internet desa waktu tu. Satu Malaysia punya waktu tu. Okay, waktu tu ada petan, ada saya masuk satu kelas plus Shopee. Saya nak meniaga Shopee. Okay. Waktu Shopee tu saya tak ada produk langsung. Saya baru register dan belajar dekat bawah pusat internet tu. Kemudian apa yang saya buat sebab saya tak ada produk kan? Saya jual waktu tu pokok pisang sahaja, anak pokok pisang. Anak pokok pisang. Atau yang macam rebung tu kan, yang macam rebung macam pucuk tu. Waktu tu alhamdulillah sales saya sangat-sangat melonjak tinggi. 3 bulan tu saya dalam 9,000 macam tu untuk pokok pisang sahaja. Pokok pisang je kita fikir tak logik kan. Okey, lepas tu waktu tu ada lagi lah sales-sales tambahan yang lain. Kemudian ditotalkan waktu tu saya dapat anugerah usahawan Shopee terbaik Malaysia. Dua orang tempat yang kedua lah waktu tu. Tahun bila tu? Tahun 2020 ke? Ke 21? Macam tu lah. Waktu tu yang Shopee Malaysia punya lah. Kemudian saya come up dengan produk saya sendiri. Lepas tu sejak pada tu Kementerian Komunikasi dia keep on track lah kan. Trace saya punya result, dia saya punya sale. Lepas tu yang saya boleh masuk anugerah ni, dia macam detect apa perjalanan kisah saya daripada dulu sampai sekarang ni. Dia combinekan semua rekod-rekod yang terdahulu tu. So maksudnya dia ada minta apa ni, coach update ke setiap bulan berapa sale ke macam mana? Dia orang dah memang pegang saya punya account Shopee. Oh. Pusat internet kan saya buat dengan dia orang kan. Dia orang selalu check. Dia orang check. Dia bukan daripada segi perniagaan saja, dia nak saya pelibatan saya dengan masyarakat. Macam saya mengajar kan. Mengajar keusahawanan pun ada markah dia. Daripada 100 markah yang dia nak tu, dia ada pembahagian-pembahagian dia lah. Untuk produk ada, untuk sale pun ada, untuk kemasyarakatan, untuk sosial pun kena juga. Lepas tu untuk banyak-banyak pecahan kategori dia. Tapi alhamdulillah saya terpilih menang tempat pertama untuk wilayah utara lah, iaitu Kedah, Perlis, Penang dan Perak. Wah. Tanya coach. Alhamdulillah, terima kasih. Sama. Terima kasih. So coach, dia macam anugerah tu dia ada berapa kategori kalau total yang naik pentas masa tu lah? Okay, waktu tu dia ada 3 kategori. Saya kategori usahawan, pengurus dengan penolong pengurus. Pengurus dengan penolong pengurus ni yang kerja dengan pusat internet lah. Yang kerja dengan pusat digital internet. Okay. Macam saya kategori, memang kategori usahawan. Ingatkan dapat anugerah ni dah based on macam kita ada submit ke, kita nak dia pun dicalonkan ke macam tu. Saya ingat macam tu. Tak. Saya pun tak tahu pun. Itulah sebab dia orang trace saya punya record kan. Kementerian Komunikasi yang trace. Dia check saya punya Facebook, dia check saya punya IG, dia banyaklah. Tak tahulah mana-mana lagi dia check kan untuk dapatkan record saya tu. Dan anugerah tu setiap tahun ke coach? Tak. Macam sebelum ni dia buat 2017 dekat Sabah kalau tak silap. Sebelum ni pemenang dia dapat 2000. Tahun ni alhamdulillah dia upgrade. Mari. Itulah tak sangka juga waktu saya dapat saya dapat call daripada dia orang tu. Dia orang cakap kena get ready untuk majlis penyampaian anugerah. Waktu tu tak tahu lagi yang menang. Tak tahu lagi menang ke tak. Dia cakap pencalonan. Pencalonan untuk anugerah usahawan terbaik lah kan. Lepas tu dia cakap
Tiket flight pergi balik di sponsor, penginapan di sponsor, makan minum pun di sponsor. Cakap macam tu. Buat dekat mana yang baru, coach? Mana yang baru ni? Aha. Buat dekat PICC Putrajaya. Oh. So yang coach dapat call tu, dia bagi tahu berapa hari sebelum tu? Dia beritahu waktu kita dekat kelas lah. Hari last tu, hari last yang kita dekat Kajang. Hari tu dia orang announce, dia orang call. Waktu tu juga. ni pun pihak PUMB approve saya untuk masuk yang pep talk untuk sembang santai dengan usahawan. Baru semalam PUMB. Yang bila pula dia punya tu event dia? Dia kata jangkaan 18 sampai 22 ni. Dia buat dekat ni lah, ada mana-mana hall lah. Dia cakap online je. Online je. Dia cakap suruh saya hantar proposal je. Sembang-sembang santai lah nama dia. Dia pep talk. Sebab macam kalau belah-belah kat sini kan, area saya Penang, ada juga jenis macam tu. Tapi sini dia orang panggil mengopi. Mengopi. Datuk anda MB juga ke? Bukan? Yang tu dia ada kerjasama dengan apa ni, dengan USM tak silap saya. Yang ni direct PUMB lah. Dia minta kad saya waktu kita hari last penutup tu kan. Dia orang cakap yang ni yang coach yang famous tu kan, dia cakap boleh tak minta kad. Nanti kita orang nak buat event, dia cakap macam tu. Tak pasti tak, tak. Ingatkan saja-saja je kan, saya pun bagi lah. Sangka pula ada kontak betul. Itulah alhamdulillah rezeki juga. Itulah nak tanya tu sebab macam rasa macam apa, inspire lah sebab coach boleh naik sampai pentas kan. Sedangkan kata saya kan, macam saya sendiri pun tak kenal produk coach, tapi coach sampai boleh naik sampai pentas dapat anugerah lagi. Itu tu power lah. Alhamdulillah kan rezeki. Betul-betul tak sangka juga. Kadang-kadang kan kita kena masuk banyak program. Sebagai usahawan ni kita kena belajar banyak benda. Betul. Macam saya kan, hari tu waktu yang program PUMB jumper grade ni, saya nak apply. Saya nak apply jadi peserta sebenarnya waktu tu. Nak belajar sebagai peserta? Saya nak belajar. Kemudian umur saya dah lebih 3 tahun. Kan, 20 tahun kan. Macam saya, alah kan, okeylah tak apalah. Lepas tu ada open untuk macam mana, untuk yang trainer tu saya tak tahu pun, untuk trainer yang mengajar jumper grade ni. Dia pun apply. Dia nak pilih 13 orang je tau daripada 40 orang. Okay. Alhamdulillah saya terpilih. Bayangkan ramai coach daripada seluruh Malaysia yang datang waktu tu. Kira yang tu just isi borang, lepas tu dapat ataupun ada interview dia ke? Ada interview lagi. Ada tapisan, banyak tapisan jugalah. Rezeki lah coach, tak dapat jadi peserta tapi dapat event kan. Nak jadi trainer. Itulah, alhamdulillah. Rezeki betul. Itulah kalau ada kursus apa-apa pun grab je kan, masuk je. Kita mana tahu ada peluang. Betul. Banyak ada peluang. Macam saya dulu asyik kursus je. Kan tak habis-habis nak tuntut ilmu. Sebab saya daripada zero, saya tak pandai meniaga pun. Nak meniaga pun malu. Daripada coach punya produk, kira memang sale coach semua totally jual dari e-commerce lah. Akhirnya ada juga yang offline, maksudnya ejen-ejen dropship ambil kan. Dari situlah. Apa nama brand coach? Nak tahu Madani. Madani eh. Brand Madani. Madani? Ya. Madani. Saya dah pakai brand ni 6 tahun yang lalu. Madani sebelum ada kerajaan Madani lah dah guna lah. Yes, betul. Itu pun rezeki juga kan? Itulah. Saya pernah rasa krepek. Sedap. Itulah. Dia krepek pisang berangan kan? Lain pada yang sikit lah. Dia tak sama macam pisang nangka. Itulah, sedap. Masih buat lagi ke? Ada. Ada, nanti nak order lah. Boleh, insyaAllah boleh.
Sebab pisang pun pisang fresh, pisang sendiri kan. Daripada kebun sendiri, ladang sendiri. Okay, yang lain mana ni? Senyap je, kan? Okay, Faris dengan Mai je sembang ni. Okay, fine. Macam ada. Cari idea. Macam mana ni nak kerja sale ni, kan? Puan ada perancang ke macam mana dari segi pemasaran? Pemasaran? Pemasaran selalu-selalu guna apa? TikTok Shop ke apa? Macam saya guna Instagram, saya tak ada platform lain. Memang Instagram saja. Oh, IG. Better kena tambah lah guna TikTok Shop, Shopee. Agro Bazaar online untuk kalau yang farmer punya, dah register ke untuk farmer? Kalau macam ada produk apa ada tadi? Barang siramik porcelain untuk home decor. Okey. Kalau seramik itulah kan kraft tangan. Dah macam register ke dengan kraft tangan? Bukan kraft tangan tu, macam mana kraft tangan ke tu? Iyalah. Kan gitu yang Seni craft, betul tak? Seni craft, tapi saya tak buat tu puan, saya import. Betul? Barang saya import. Import keluar terus ke? Maksudnya import dari negara China. Masuk saya, sini? Masuk sini, lepas tu saya memang ada supplier kat Malaysia ni pun saya ada orang China juga. Okay. Ara, kau tunjuklah pasu-pasu tu. Macam mana nak tunjuk? Aduh, dekat alam. Bonsai, come on. Bukan. Yelah, gambar WhatsApp Instagram. Tapi pasu-pasu tu cantik tapi mahal kan. Hanya orang-orang yang mampu je boleh beli. Yang berduit je lah VIP. Yang berduit. Beli tu. Tak jugalah. Tak. Terus mute lah. Puan ada ladang sendiri ya Puan? Ada sendiri dekat belakang rumah. Berapa ekar Puan? Berapa ekar eh? Satu ekar setengah kot, 700 pokok. Wow, itu Puan tanam pisang? Iya, tanam pisang. Oh, okay. Pisang apa Puan? Berangan? Pisang berangan. Pernah dengar tak orang buat pepek guna pisang berangan? Pernah. Pernah. Sebab saya tanduk. Saya tanah pisang tanduk. Pisang tanduk. Puan tengok bagi gambar tu. Mana ke dalam? Ada dalam WhatsApp group. Tu lah ada Puan kan? Yang. Ada. Tu lah saya punya Puan. Macam tu. Saya banyak buat apa tu running ads lah. Saya running Instagram ads dah lama, 5 tahun dah. Saya memang semua saya belajar sendiri. Saya tak tahu yang apa borong semua tu ada kelas kan. Saya memang masuk lah ke China. Masuk lah. yang macam dari China ni kan dia punya pasal ni. Saya memang masuk kelas macam mana borong China. Saya tahu lah mana platform yang mana supplier murah, saya tahu lah. Wow. Macam tu lah saya punya, macam tu lah saya. Yelah, bukan kraft tangan, bukan saya yang buat. Saya import tapi saya select. Rebrandkan balik eh. Rebrandkan balik. Lepas tu saya select lah design yang saya suka rare pada orang. Macam tu. Cantik. Kalau macam ni itulah. Dikut orang juga. Macam saya, saya punya macam saya tak rasa saya boleh guna TikTok. Sebab TikTok ni dia Tena, kita kena cari banyak tempat-tempat yang macam tu barang saya ni. Buat live lah Ara, buat live. Buat live, betul-betul. Buat, tapi live lah. Barang harga mahal pun macam mana. Tak je, kau cakap je. Kau dapat ni selemak. Boleh. Buat live lah. Live pun okey kat TikTok Shop kan? Tapi kan Puan, tengok barang banyak macam, yelah kategori agak murah-murah lah sebab
kalau kita buat live mesti kita mengharapkan juga kan orang nak membeli juga. Kau kena explain lah kenapa barang kau mahal. Macam aku lah, aku buat live kan. Raya orang tumpah dah. Eh, tu apa kan? Saya tengah fikir kan, nak buat live tengah fikir macam mana. Kan gak, tak tahu lah. Buat macam ni sebab Ara punya barang tu cantik. Mesti ada golongan VIP yang nak beli tau. Hmm, VIP. Dia bukan, dia yang puan. Dia macam mana cakap dia? Apa? IP dia, saya pernah hantar. Orang B40 pun ada. Dia orang yang minat kepada benda-benda macam tu. Orang yang minat dekor rumah lah. Rumah cantik lah. Macam tu lah. Cantik-cantik. Nampak cantik. Itulah. Better ada, buatlah TikTok live tu. Confirm. Untung right. Banyak. Yelah. Saya tengok TikTok lah orang bercakap duk terang pasal contoh kalau produk kita tahu kan. Produk makanan senang tak cakap sedap. Itulah saya lah. Yang masalah barang saya ni lah. Dia kena nak explain macam mana. Saya tahu. Ara boleh. Ara boleh. Tak apa macam ni. Tak apa macam ni Ara. Ara tak tahu kan yang orang letak berpusing-pusing pasu tu kan. Letak je orang pusing-pusing tu kan. Ara buka je lagu. Ara sambil dengar lagu. Lepas tu benda tu biar pusing-pusing. Nanti orang tanyalah. Oh, maksudnya macam just tunjuk macam yelah, nampak lah benda tu kan. Kita buat soft sell lah. Soft sell. Soft sell. Feeling lah. Haa, buat macam tu dulu. Nak tarik crowd. Tu kan. Haa. Air dah budak seorang ayah. Ara. Aduh, hai. Tak apa, buat macam tu je dulu. Bagi orang kenal je. Itulah, saya dah kerik dah. Dah kerik dah. TikTok punya shop nak buat ni lah. Saya dah fikir. Orang lain explain contoh baju. Kerepek. Saya rasa barang saya ni tak ada lagi orang explain je. Tak nampak lagi lah. Sebab tak tahu nak cakap apa, betul tak? Ha, betul. Yang dia masalah tak tahu nak cakap apa, nak cerita apa. Orang lain boleh tak cerita sedap, tak sedap. Betul-betul. Tak pun kalau macam pasu tu boleh letak bunga-bunga cantik. Itulah kena. Itulah. Betul-betul. Kita buat mix and match. Maksudnya dia orang boleh pilih bunga tu letak dalam pasu tu. Boleh tak kan? Menariklah. Menariklah. Dia orang boleh pilih sendiri nak bunga yang mana. Terlalu letak tengok. Cantik ke tak, ngam ke tak. Betul. Kan? Saya, macam tak tahulah dia orang cakap TikTok ni sesuai barang murah-murah. So saya fikir macam barang saya ni yelah agak pricey untuk macam orang buka TikTok ni selalu membeli je saya tengok. Janganlah fikir gitu kan. Kita ni redah aja, redah aja. Jalan je depan. Jangan fikir orang-orang fikir apa pasal kita. Betul kan? Kita nak buka ni kan letak je situ. Walaupun kita buat kerja lain kan. Kita buat bunga ke letak-letak nak matching-matching dengan pasu tu bunga tu yang mana cantik. Cuba tanya dia orang. Kalau betul tu ni kan. Kan? Contoh kita letak pasu tu kan tengah bergerak-gerak golek-golek kat situ kan. Kita letaklah bunga kat sini kan. Satu jambak tu kepala. Kita letaklah sembang-sembang dengan dia orang. Korang suka warna apa? Kalau pasu ni nak letak bunga apa cantik. Kita letak ni satu letak macam tu kan. Ada je datin-datin Puan Seri duk main TikTok, duk tengok. Kita bagi dia orang yang dia beli-beli. Betul. Menariklah macam tu. Kalau saya pun saya tengok. Dia jadi macam kita rasa macam meralik tau. Meralik tu apa orang panggil? Haya je nak tengok kita pilih bunga. Ha macam tu tau. Okay, boleh try Puan. Dia macam ada konten lah kan. Kita kena buat konten juga ni. Kontennya yang tu je lah. Yelah. Buat gitu je. Tanya dia orang bunga ni cantik tak letak sini ke nak tambah apa lagi ke kan. Nanti bila dah jadi satu complete set tu mestilah ada orang nak. Saya rasa kalau Ramadan tu saya dah tahu lah boleh lah. Sebab saya memang paling ramai time tu lah. Ramadan raya tu memang gila ramai lah. Orang nak sias rumah kan. Memang boleh dapat lah macam RM50,000 boleh dapat lah. Tapi tunggal langgang apa nak tak ada staff kan. Mana ada staff. Tunggang semua. Kiranya kalau macam nak raya nanti sekarang dah kena top up stock lah. Restock semua. Sekarang saya memang tengok next year memang pergi China tu. Tu tengok macam ni. Sebab nak tengok design pada baru saya nak tengok yang later-later. Kan? Cantik juga tu kalau pergi sendiri kan. Puas hati.
Puas hatilah tengoklah sebab ada benda yang tak saya suka. Tak tahulah saya rare, suka rare pada orang lah. Maksudnya benda tu tak dapat kat sini. Ha, saya suka macam tu pula fikir. Tapi itulah pembeli dia bukan bukan VIP sangat pun. Ada je yang level-level B40 yang minat Riko kan. Eh. Harga dia anggaran berapa? Saya daripada, sekejap eh. Daripada RM18 pun ada barang macam kecil lah. Macam jar kecil yang boleh letak garam ke gula ke apa benda. Oh. Boleh. Taklah, tak adalah semua harga ratus-ratus. Semua dia ada yang macam, mungkin kalau orang permulaan dia takkan invest lah untuk yang macam 100-200. Dia akan beli barang kecil lah. Dia kalau macam pasu tu sesuai untuk letak luar rumah ke dalam rumah? Mostly orang letak dekat bahagian dia ada console table ataupun ada je macam dia ada perabot ke apa dia nak dekor tepi sofa ke letak yang jar besar-besar. Macam tu lah. Oh. Dia boleh letak. Dia sebenarnya ikut aktiviti kan ada saya tengok orang letak luar. Letak aha. Macam dia buat satu tempat yang macam orang panggil landscape tempat kan. Dia letak pasu. Ha. Lawa juga. Lawa. Saya dah pernah tengok. Dia letak batu putih keliling kan? Yes, yes. Ada. Ada je orang buat macam tu. Haa, cantik. Itulah, dia cantik. Dia depend pada orang yang, itulah. Dia sebenarnya orang yang minat lah. Orang yang suka rumah dia cantik. Yang kreatif. Yang kreatif. Itulah, saya, dia sebab kalau saya punya bisnes ni, kalau saya cerita kat orang, orang kita tak tahu kan. Macam benda apa. Pasu. Haa, kan? Nak kena macam naik. Sebenarnya saya punya niat nak naikkan brand lah, Boy. Nak naikkan brand lah sebenarnya. Okay, sebab, okay. Nak cakap orang kenal, oh brand tu, oh yang ni, buat benda ni, benda pasu. Ah macam tu, benda. Kak Ara tak pernah, tak pernah try collab dengan any interior designer ke? Ada, ada, ada. Baru-baru ni macam last month, ada designer dia buat bag. Dia renovate. Dia nak buat konsep yang macam, tahu tak Baba Nyonya eh? Yang macam, anak pakasi kan? Dia ambil pasu dari saya lah. Macam collab lah. Lepas tu sama tak tahu dia interior. Lepas tu pun dia cerita dia interior designer. Loh. So, sebenarnya okey lah untuk okey. Tapi, tengok juga kalau tema yang tak ada, orang tak ambil. Selalunya dia ada tema. Collab tema. Betul-betul. Coach, saya nak tanya. Ya. Yeah. Tapi kalau saya tanya berkaitan apa ni, trademark, Coach boleh jawab kan? Boleh, boleh. Boleh lah, okay, alhamdulillah. Okay, saya nak tanya, kalau macam trademark IPO ni, dia mana kita perlu buat dulu? Kita perlu trademark kita punya company dulu ataupun brand kita dulu? Trademark kita punya brand dulu. Brand dulu lah, baru company. Ya, yeah. Yeah, betul. Better dua-dua, tapi yang kalau kita tak mampu nak buat dua-dua sekali, better kita buat kita punya brand dululah. Sebab brand tu kita nak pakai untuk produk kan? Betul. Okay, terima kasih coach. Better kalau macam nak main IPO ni, kalau kita nak isi sendiri, nak buat apply sendiri susah juga. Better melalui agensi. Agensi maksudnya macam kalau area Faris ada agensi Kedah tak? Ada tak? Dekat mana eh? Dekat mana Faris tinggal? Di Penang. Penang. Penang dia ada Mada ke? Mada apa? Ini Penang kalau usahawan Perdah. Ha, okey, cantik. Perdah dia ada skim yang untuk usahawan register my IPO. Oh. Ha. Skim tu maksud dia macam mana? Maksudnya kita kena register jadi usahawan Perdah dulu. Okey, pergi dekat dia, tapi jangan pergi kosong tau, buat kertas kerja sikit. Rancangan perniagaan pernah belajar tak pergi rancangan perniagaan? Business plan kan? Apa tu? Business plan lah kan? Business plan, dia lebih kurang macam business plan juga, tapi more tu kita punya product. Oh. Bukan more tu company, more tu product. Rancangan perniagaan, maksudnya yes. Macam yang kita buat tu, yang kita ceritalah projek apa kita nak buat tu. Yes, betul. Yang kita tengah buat dan kita tengah jalankan. Contoh kalau macam saya kan. Saya hari tu saya register. Okay, saya under Kedah. Kedah kan? Ya, under Kedah. Apa? Kalau Kedah ni untuk Kedah kan? Untuk Kedah. Kalau Penang, Perdah lah.
Okay. Kalau kedah, saya buat surat. Saya buat surat kan. Yang menyatakan saya nak apply my IPO tu. Kemudian saya attachkan sekali saya punya rancangan perniagaan. Maksudnya produk saya tu yang saya minta dengan dia hari tu untuk krepek pisang. Okay. Saya buatlah gambar-gambar krepek dari awal proses sampai siap packaging. Dalam rancangan perniagaan tu sampai ke tahap untuk pemasaran. Pemasaran tu kena mention kat situ. Kita pasarkan dekat area mana? Pasar, pasar raya ke online ke offline ke pasar malam, kedai kampung ke kampung ke. Semua kena mention detail. Kalau kata satu produk kena explain lah setiap satu produk betul? Yes. Maksudnya, tapi kita jangan, kita tak boleh nak request untuk semua produk serentak. Kalau agensi, dia akan tekankan untuk satu produk saja. Contoh contoh kalau saya minta hari tu dengan Keda, saya minta untuk krepek. Krepek je. Kuah rojak kena tunggu next year pula. Oh. Satu produk saja. Contoh kalau macam yang saya mohon Grand Agropreneur Muda kan. Yang tu satu produk juga. Contoh saya buat krepek pisang dengan kuah rojak. Saya terpaksa pilih antara satu. Tak boleh dua-dua. Nanti once kalau kita letak dua produk sekaligus, dia akan reject. So proses dia lama tak coach? Untuk apa tu? Untuk tu lah kan kita kita pergi jumpa dengan macam tadi kan coach jumpa dengan Kedah kan. Lepas tu bagi tahu buat apa bagi surat, lepas tu bagi rancangan. Lepas tu punya proses untuk bantu kita 6 bulan. 6 bulan ya. Ya. Kalau kita nak minta bantuan agensi-agensi ni memang makan masa lama. Kita tak boleh nak harap yang kita hantar tu dia terus proses tak. Dia kena ada masuk meeting kan. Meeting HQ dia lagi. Banyak step dia orang juga. Betul-betul. Lagi satu Fadis, saya cadangkan apply home-based food. Aiskrim kan? Aiskrim Malaysia kan? Tapi saya ada tempat saya buat. Tapi dulu memang saya buat dari rumah. Tapi sekarang saya dah pindah ke shop lah. Saya buat jadi macam production. Oh, kit. Ha, boleh apply mesti. Mesti ya, tapi mesti problem pula. Saya tak boleh nak apply sebab saya kedai saya tingkat 2. Oh, okey. Marah yang bagi. Yang tu bulanan berapa tu? Yang ni bulanan 700 lebih, 729 tak siap saya. Oh, kira-kira kat situ memang buat aiskrim je lah. Production aiskrim lah je kan. Buat ni lah tempat production dengan office lah. Belakang buat tempat production, depan buat office. Oh, mesin-mesin semua beli sendiri ke? Macam mesin tu lah. Saya dapat satu mesin tu. Saya dapat dari apa ni? Perda. Saya apply awal bulan 2 hari tu. Dapat dari 9. Memang lama jugalah kalau dengan agensi-agensi ni. Ya, betul-betul. Tu dah jadi ahli perda, okey lah tu. Dah jadi ahli tapi tak pernah tahu pula pasal yang kalau nak trademark tu diorang boleh buat juga. Trademark boleh, nutrient pun boleh, nutrient ice cream kan? Boleh. Tak tahu yang tu. Saya kalau ni masuk grant lah. Agensi ni grant. Sebab yang grant juga. Banyak je agensi yang boleh tolong. Macam kan saya kan coach saya tak layak dah. Mesti pun saya tak layak. Lepas tu ada orang kata kalau halal boleh, tingkat 2 pun boleh, tapi syarat dia kena ada pintu masuk dengan pintu keluar. Yes, betul. Kalau halal ni lagi, orang kata proses dia lagi rumit kan berbanding mesti, betul coach? Lagi rumit, tapi sekarang dah boleh buat online tau. Dah boleh isi online halal. Untuk satu. Tapi jangan hire consultant pula. Kalau hire consultant, harga dia RM10,000. Oh. Kalau kita buat sendiri kan, memanglah lambat sikit masa dia tu kan. Tapi harga untuk satu produk, contohnya satu produk macam aiskrim Malaysia, satu produk RM200 je. Jauh beza lah dengan RM10,000. Yes. Itulah. Better buat sendirilah tapi lambatlah, makan masa juga. Puan, halal makanan je ke? Boleh lah. Untuk makanan je lah. Oh.
My IPO untuk branding boleh kalau nak brand kan? Brand tu apa nama kita ada dalam tu ke sana? Nama company Contoh kita nak letak, nak cup. Maksudnya kita cup lah kan. Cup nama company boleh. Untuk cupkan nama kita punya brand pun boleh. Tak bagi orang pakai. Nak lock kita punya brand tu. Takut orang guna. Macam Ara cakap tadi nak rebrand eh. Mana dah Ara? Sekejap, apa dia rebrand ke orang gitu? Macam, yelah kot sebab saya memang Sebab Ara kan ambil produk orang lain, betul tak? Pasal Ara pasarkan kan? Dia sebenarnya bukan produk orang lain. Saya ambil factory juga tu. Tapi dia tak ada jenama tu. Bawah tu memang tak ada. Maksudnya, bolehlah tu. Maksudnya macam, contoh kalau saya buat produk kosmetik, contoh. Saya ambil kat kilang kan? Betul tak? Saya ambil kat kilang. Lepas tu, saya buat brand saya sendiri. Itu orang panggil rebrand lah tu. Nak jual balik. Cuma macam saya tu, dia kalau dah letak saya punya jenama, dah jadi customize barang kita kan. Betul. Lagi macam orang lagi percaya. Betul tu. Lagi strong kita punya brand tu. Banyak saya tanya, kalau yang saya pun nak tanya juga sebenarnya, macam contoh kita nak brand kan, itu nama company kita kat factory lah kat China. Saya pun tanya, tapi dia nak macam quantity tu banyak tau. 100 ke atas. Maksudnya satu design tu dia nak 100, sekira barang tu 100 lah untuk. Maksudnya dia orang nak chop kat situ ke? Yes, dia orang chop nama kita. Company kita. So dia kos banyak juga tu. Untuk kalau yang tu kena tengok juga lah. Sebab saya, yelah saya bukan ada customer yang macam. Why not kalau kita buat chop tu sendiri? Balik. Yeah, chop bila sendiri. Produk tu, bila produk tu sampai kat kita baru kita chop. Janganlah bagi dia orang chop. Betul ke? Boleh juga kan? Itu boleh kita buat sini. Yeah. Bila sampai kat kita, sebelum kita bagi customer tu, baru kita rebrandkan kita punya produk, kita punya brand. Itulah. Tapi tu kita kena, yang tu lah kot, yang apa bawa pasu tu lah kan, yang macam haji nampak. Yeah. Dia ada macam satu besi kan, macam yang cok tu kan. Boleh juga. Macam tu, fikir kan? Jimat kos. Betul, jimat kos, betul. Coach, saya tanya sikit lagi. Okay, boleh? Tanya berkaitan tadi kan, coach kata coach ada buat krepek pisang dengan apa, rojak. Rojak tanpa belacan lah. Dan tu kira coach buat tu ada tempat proses dia lah. Iya, ada tempat proses semua complete. Ada mesin-mesin. Oh, kira apa, halal semua dah ada lah kan? Halal dalam proses. Saya pun susah juga nak dapat halal. Ya, berapa lama dah tu? Berapa bulan dah? Dalam 3-4 bulan macam tu. Tak tahulah bila nak lulus. Tahun ni ke yang coach apply tu? Ya. Nak tanya pasal apa ni? Kalau macam kita nak apply halal tu, lepas macam saya kan, saya dari rumah saya dah pindah ke saya pun susun atur ni layout saya. Macam saya tak tahu layout yang sebenarnya macam mana untuk halal. So macam mana saya nak adjust? Saya kena ambil consultant untuk datang tengok ke ataupun ada? Kalau ambil consultant, get ready untuk RM10,000. kalau nak murah macam mana coach? Better pergi dekat Jabatan Agama Islam yang dekat dengan Penang kan? Penang kalau Jabatan Agama Islam. Jostana kat Komta. Pergi kat sana, cakap dia orang nak nak pergi dekat Department Halal. Okay, pergi kat sana, dia ada orang perunding untuk halal punya yang government. Pergi tanya kat dia orang, ada tak layout untuk halal? Nanti dia akan guide. Kira ambil itu kita minta ada tak layout untuk halal, dia akan bagi kita apa dia tu? dia akan pergi tengok kita punya kedai tu, dia akan cakap lah benda apa yang tak cukup lagi, nanti kita topak lah. Kira dia macam consult kita lah kan, macam yes. Tapi kita tak payah bayar lah kat dia kan, sebab dia kan benda kerajaan. Kira 200 tu boleh dapat semua dari consult layout sampai ke proses akhir. Kiranya layout tu dia akan bagi percuma aja, free je.
Cuma kalau masa dia nak turun kita punya kedai tu lah, nak turun kita punya kedai tu, mungkin dia nak kos transport sikit kan, dia bergantung pada individu tu lah. Faham. Itu je. Nanti dia akan check kedai kita dulu. Oh, okay, okay. Sebab macam sekarang susun atur pun memang saya pedal ni, tak ikut betul-betul pun. Sebab setiap Jabatan Agama Islam tu dia ada dia punya guideline sendiri kan. Lepas tu guideline. Macam pula macam mana coach-coach ada apply PBT? Macam mana? Apa tu? Sijil, sijil lah orang panggil, sijil dari PBT. PBT, lesen, lesen. Haa, boleh. Haa, cakap pasal lesen ni kan. Kedai tu memang anda marah kan? Aha. Okey, untuk lesen majlis PBT, kena pergi register dekat majlis pembandaran. Lepas tu ada form, kita kena beli form tu RM7 ke RM5 macam tu, kita kena isi. Lepas tu, dia nak kita punya ukuran signboard kedai. Oh, signboard tak ni lagi lah, tak buat lagi. Tak pun, tak pun. Sketch, dia sketch dia dulu signboard untuk, contohnya macam banner, banner kan? Banner, sketch dulu banner tu. Nanti, kena babitkan Dewan Bahasa dan Pustaka tau. Oh, macam mana tu coach? Yes, maksudnya. Waktu kita ambil borang dekat majlis tu nanti, kita kena attach, hantar dekat Dewan Bahasa dan Pustaka kita punya signboard tu ataupun kita punya banner tu. Waktu dekat Dewan Pustaka dan Bahasa tu, online je. Kita kena bayar RM10. Nanti, dia orang akan check kita punya banner tu sama ada tata bahasa dia, bahasa penggunaan dia tu boleh approve ke tak. Kalau saya hari tu dia reject 3 kali. Oh, sebab apa dia reject? Sebab ada simbol yang N tu. N. Madani, dalam Madani tu ke? Saya punya banner. Saya buat apa tu? Pejabat urusan dan perniagaan tau. Kan N tu, dan tu saya tak tulis dan. Saya tulis simbol. Simbol N. Oh, dia tak boleh guna simbol. Tak boleh. Simbol tu tak boleh pakai. Lepas tu kalau macam ada words English kan, English punya word pun dia tak boleh tak bagi. Dia nak kita guna bahasa Melayu. Yang contoh, tu untuk kecil tu kan. Contoh yang macam kita tak services kan, tak boleh. Dia nak perkhidmatan. Oh. Macam saya nak tulis apa dekat signboard tu, sebab saya macam saya ada office dengan tempat production dalam satu tempat, so dekat atas. Kiranya tulis pejabat urusan dan edaran lah kan? Pengedaran lah, sebab macam saya bukan kedai, bukan untuk customer walk in, sebab saya memfokus B2B, saya supply ice cream dekat kedai-kedai makan, dekat kedai vendor, dekat event. Kena tulis sini jugalah perniagaan dan pejabat urusan. Macam tu. Perniagaan lah juga. Kena try pergi tanya mereka dulu. Dia Dewan Bahasa Pusaka ni online je. Kalau tanya kat majlis pun majlis tak tahu pun. Saya hari tu pun try and error 3 kali, tahu tak? Tapi RM10 tu sekali je lah bayar. Lepas tu dia akan, bila dia reject, kita kena hantar lagi. Lepas tu kan 3-4 hari baru dia lulus, dia reject lagi kalau ada yang salah. 3 kali lah saya lalui benda tu. Tapi RM10 je lah. Kira benda tu buat semua, dia ada website ke ataupun melalui email? Website dia. Dewan Bahasa dan Pustaka. Masuk website dia tu nanti kita akan adalah untuk apply kita punya, orang panggil tanda kedai, papan tanda kedai. Kita apply tu barulah dia, kita kena attach yang kita punya banner tu. Janganlah kita dah buat signboard dulu baru kita nak apply, nanti tak boleh guna. Kita kena apply dulu sebelum buat signboard. Bila dia approve baru kita boleh print. Itu sebab tadi saya tanya juga berkaitan trademark apa antara company dulu ataupun brand, sebab untuk nanti untuk signboard saya tu saya nak letak nama brand. Saya tanya sebab saya takut macam saya tak tahu lagi kan, dah ada orang guna.
Tak apa maksudnya, kalau signboard tu kita buat banner dulu, jangan buat yang permanent lagi. Buat yang kalau macam saya letak sebelah tu yang saya punya company logo, sebelah lagi tu saya tak saya punya brand. Kiri kanan. Kita faham. Jadi benda tu tak ada isu lah so far ni kan, kalau setakat sekarang ni. Saya catat ni apa dia, apa coach share. Catat dah. Ha, betul. Sebab saya ceritanya berdasarkan saya punya pengalaman sendiri kan. Saya buat sendiri. Saya dulu pun tak tahu pula susahnya nak register PBT. Kan? Bila saya dah lalui step by step tu yang saya boleh beritahu orang lain. So kalau ikutkan proses untuk register PBT tu berapa? Kena bayar coach ke? Tak kena bayar. Kos dia kena bayar. Kalau macam dia bergantung kepada servis yang kita buat. Maksudnya kalau macam kedai kita buat untuk pemprosesan lain, dia punya harga. Untuk jualan lain, kita punya servis lain. Harga kita tak boleh nak sebut harga tetap, sebab waktu dalam sistem nanti lepas dia orang masukkan benda-benda ni baru dia orang akan tahu naik harga kat situ. Macam coach dulu kena berapa? Saya pun dalam proses lagi tau, sebab saya baru ambil kedai. Oh. Nah, sebab tu saya tahu lagi yang update punya sekarang. Saya pun duk tunggu lama prosesnya, dah dekat berapa bulan dah ni. Kedai bayar saja je lah. Kedai bayar saja. Banyak bulan dah. Dari bulan 6 hari tu. Lama proses, betul. Sebab kita kena ada lesen PBT tu, nanti nak apply apa-apa senang, betul tak? PBT. Banyak benefit kalau kita buat register siap-siap semua benda. PBT. Kalau macam nanti dah nak pakai, nak register memang tak dapat lah, memang tak sempat. Apa? Okay, so far tu je, saya rasa tu je kot soalan saya. Dah lama kau buat meniaga aiskrim ni? Ya? Yeah? Dah lama kau meniaga aiskrim? Aiskrim ni baru setahun lebih kot. Tapi SSM saya 2021. Sebab sebelum saya buat aiskrim ni, saya buat produk lain dulu. Saya jual produk orang. Okay. SSM tu masa saya jadi stokis produk orang. Lepas tu, saya dah tak jual produk dia. So saya buat sendiri, sebab nama company pun still dalam kata niche makanan kan. Teruskan dengan F&B jugalah. Okey lah tu kan. Masuk kursus lah belajar buat ice cream ni. Nakkan masuk kursus tak ni, ada beli resepi tapi R&D balik, ubah-ubah sikit. Wow, okey, bagus. Jarang-jarang ni kan orang Melayu nak buat ice cream yang apa tu, cup tu eh. Lepas tu ada jual sekolah-sekolah ke apa? Oh, tak, saya fokus B2B. Setakat ni untuk macam aiskrim Malaysia saya fokus B2B. Saya supply kat kedai-kedai makan, dekat kedai-kedai vendor. Nanti untuk aiskrim cup tu, baru saya nak fokus ke B2C. Saya nak masuk retail. Okay, nanti fokus pada B2G pula untuk grup-grup kan? Semua dah ada kan? BMC apa semua dah ada kan? Ya. Okay. Waktu kelas hari tu dah belajar kan? Dah ada masa? Semua dah ada satu-satu BMC ke? Apa benda tu pun lupa. BMC, Business Model Canvas. Oh, Business Model Canvas. Semua dah ada kan? Ada. Sekejap. Apa benda? Ada je. Kalau dah lupa dah tu. Recap balik. Apa tu BMC? Ada berapa kunci tu? Dia ada berapa komponen? Dia ada 9. 9 komponen. Apa dia komponen dia? Customer segment. Customer segment lagi. Value proposition. Value proposition. Okay, lagi. Channel. Channel lagi. Key partner. Lagi key resources. Resources. Orang lain mana senyap ni? Semua tak ingat kan ni?
Kau tak ingat pula. Kek balik sekejap. Fikir. Apa lagi? Apa lagi? Kos. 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 Kos ya, kos structure. Lagi? Baru enam. Baru enam. Ha, cari tengok. Apa lagi? Lagi tiga. Apa lagi ya? Target audience. Ada ke target audience? Ada. Saya pun tak tahu. Ada rasa target audience. Apa dia? Apa dia? Cari, cari. Lagi tiga. Ha, saya tak mahu tolong. Siapa? Cepat. Apa dia lagi? Lagi tiga benda. Apa? Apa eh? Apa eh? Ha. Hari tu ada dapat template tak? Ada dapat template tak untuk BMC? Ha? Ya, apa tadi saya sebut customer. Ah, customer, customer relationship. Customer segment. Ah. Okay, lepas customer tu, segment. Okay, lagi. Product kan, eh, product value proposition ah. Ah, value proposition lagi. Oh, channel. Revenue, revenue stream. Ah, revenue stream. Key activities. Ah, key activities. Okay, lagi lagi. Key activities lagi. Key resources tadi sebut dah kan? Ah, dah dah sebut dah. Apa channel lagi? Revenue stream. Revenue stream. Okay, dah ada. Channel, channel pun channel. Ah, channel dah ada. Okay, dah cukup dah. Okay. Apa itu customer segment? Recap balik eh. Customer segment ni macam target customer kita lah. Target siapa pelanggan untuk produk kita. Ada di segi geografi, social, geografi. Geografi, umur, jantina. Lagi? Apa lagi? Minat pekerjaan. Kan. Ha, nak kena recap ni, penting ni. Customer relationship pula. Macam apa yang kita buat untuk buat untuk tarik hati pelanggan. Tarik pelanggan untuk buat dia repeat dengan apa beli produk kita. Yes, betul. Contohnya macam loyalty program. Betul, card. Voucher. Voucher. Lagi? Membership account. Ah, membership. Okay, untuk channel pula? Untuk channel ni dekat mana kita jual? Offline, online, e-com. Betul. Ha. Lagi, lagi? Apa lagi? Value proposition. Ha, apa dia? Apa yang produk kita? Ha, betul. Apa kelebihan produk? Ha, okay. Ha, contohnya kalau macam es krim. Saya buat es krim Malaysia. Mostly es krim Malaysia budak-budak makan batuk. Tapi es krim saya kalis batuk, anti batuk lah. Oh, ya? Yeah. Sebab apa? Sebab bahan. Kita orang guna bahan apa industri. Tak pakai macam, saya nak cakap dia ada bahan-bahan yang macam orang macam kilang guna. Macam smoke, perfect. Kita orang tak pakai. Pakai apa tu, tepung. Tak pakai tepung gandum, tepung jagung, tetapi tak pakai. Oh, faham, faham. Lagi apa kelemahan ais krim? Kalau kelemahan ais krim ni lah, distribution lah. Untuk dia punya, kalau nak distribute dia, kena keluar kos mahal sikit lah. Kos tinggi sikit lah. Oh, okay. Sebab kena guna polystyrene semua tu lah. Ya. Yeah. Untuk key activity? Kita punya aktiviti perniagaan lah dari macam saya buat aiskrim dari yang kata proses apa stok apa ni bahan stock, mentah mentah sampailah ke end user Okay, good. Key resources pula macam apa yang ada dekat dalam company kita, macam kita punya admin ke, finance, accountant kita. Betul, betul. Untuk kita jalankan kita punya bisnes. Nak run bisnes tu kan? Okay. Kalau key partner, apa dia pula key partner? PNB boleh jadi key partner kan, coach?
Boleh? PNB, Mara. SMB. Ada lagi? Ada. Aras lagi. Berapa tadi Aras? Lagi apa lagi? Macam Kak Ara dia punya supplier dia boleh jadi. Ha, supplier dia dari China tu. Iya. Yeah. Jadi key partner lah tu. Ha, betul betul. Ha, berapa orang supplier tu? Ramai ke? Siapa pun? Saya siapa ni? Supplier untuk Ara lah. Saya punya supplier empat kat Malaysia, empat. Ha. Nanti mentionkan key partner tu, empat-empat orang tu. Itulah. Ha, kalau dekat China pun why not mentionkan sekali kat dalam kita punya BNC. Boleh boleh. Okay, kalau cost structure pula apa dia? Harga kos jualan tu eh. Lepas tolak semua tu. Kos perbelanjaan lah untuk jalankan bisnes. Betul. Kalau revenue stream? Dari mana sumber kita dapat revenue tu lah. Betul tak? Berapa hasil jualan kita tu berapa kan? Hasil untung berapa? Ha, berapa untung kita macam tu lah. Pendapatan, revenue tu kan pendapatan. Okay. Nah, dah katam dah BMC ni. Yang lain tu senyap je kan? Ada ketok lagi ni yang lain ni. I know Syahmi, Fazira dengan Amira ni. Ada. Okay, lagi apa lagi nak tanya? Kita ada lagi 10 minit. Yang sumber pendapatan kan sekarang kan? Korang semua ada berapa sumber pendapatan? Maksudnya daripada kita jual semua tempat platform ke apa pun? Okay, macam ni. Sumber pendapatan tu kalau macam saya prefer harian, pendapatan harian, pendapatan mingguan, pendapatan bulanan, pendapatan tahunan. Ada tak empat-empat ni? Ada puan. Mesti ada kan? Macam ada. Puan betul orang lama ni. Apa? Puan betul orang lama ni. Siapa? Tak clear. Puan lah puan. Ikan style orang lama. Ha, kan? Memanglah usahawan kena ada empat tau. Empat sumber pendapatan tau. Betul lah tu. Ha. Korang tengok yang antara empat-empat ni yang mana kita dah ada, yang mana yang tak ada lagi? Tahunan belum, tahunan. Tahunan tu apa? Revenue lah puan, kan? Tahunan yang sebelum. Betul tak? Tahunan tu tak kira macam ASB ke, macam simpanan kita lah. Macam apa lagi, yang duit boleh masuk waktu hujung tahun. Apa lagi? Koperasi, apa lagi? Kan? Yang ni sumber ni kita kena ada, maksudnya kalau macam hujung tahun tu kita dapat bonus, kan? Ada bonus. Contoh kalau macam kontraktor pun dikira macam tahunan juga, projek dia ikut skala. Setahun dia dapatlah 2-3 projek, itu tahunan dia lah. Kalau macam bulanan yang kita makan gaji kan? Tak pun yang macam homestay ke, rumah sewa, kereta sewa. Kalau macam rumah sewa tu bulanan lah. Betul tak? Pendapatan bulanan. Ya, yeah, betul. Kalau macam mingguan macam mana? Mingguan. Nak meniaga apa mingguan? Macam training center dia ada mingguan ke bulanan? Mai? Dia ada harian pun ada. Kalau orang sewa hari-hari macam tu kan? Betul-betul. Kalau mingguan pun ada, bulanan pun ada. Kalau macam Mai, kiranya sumber income empat ni ada yang mana? Paling ni bulanan lah sebab dia termasuk sekali commission. Ya, betul-betul. kalau macam harian nanti nak cari macam mana lagi? Apa income yang untuk jana pendapatan harian yang kita boleh cari?
kena start cari dah tu. Buat barang apa lah. Cari kan. Kalau macam saya lah kan. Macam saya lah kan. Okay, saya eh. Kalau macam saya, harian usahawan ni lah income untuk produk-produk krepek, korojak, betul tak? Okay, kalau macam mingguan, macam mengajar ni part time, trainer, mingguan lah tu. Oh, okay. Kalau macam untuk bulanan. Bulanan saya ada sewa, ada homestay kan? Bulanan lah. Oh, kalau macam tahunan ni ada ASB, ada kontraktor, kerja kontraktor, ada tabung haji, ha, macam tu lah kira tahunan. Kiranya Alhamdulillah lah, empat-empat ni dah ada, dah complete. Kiranya saya nak semua orang ada empat income ni lah, sumber income. Baru kita boleh survive dalam keadaan yang sekarang ni. Okay, okay, faham. Ha, kalau tak ada salah satu tu kena cari juga. Kan sementara kita masih kuat lagi ni, ada tenaga kan? Puan-puan nak tanya? Ya. Boleh. Kan kita carung KRSP kan? Okey. Ya, kerajaan akan beri RM300. Apa syaratnya puan? Yang mana tu ya? Yang baru ni ke? Aisaraan tu. Oh, yang tu saya tak tengok lagi. Oh, okay. Laku sangat ni Syami. Yang tu dah baru keluar ke apa? Tahun ni jugalah, tahun ni. Oh, aisaraan. Maksudnya kita register untuk usahawan ke? Kan kita kerja, bekerja sendiri kan? Betul? Kerajaan akan bagi setiap tahun RM300. Oh, okey. Tapi ada syarat dia. Kena bagi SSM kot. Mungkinlah. Kan nanti saya check tengok. Sebab yang saya tahu tu yang pasal Pekeso. Pekeso pun kalau macam kita usahawan ni, register lah. Adakah yang dah register? Pekeso yang dulu ada pun saya kerja, dia kira ke? Tak. Bila kita dah kerja dulu, dah berhenti kan sekarang kan? Dah business. So, anti business lah, betul tak? Sekarang kan kita boleh register under usahawan punya. Kita kerja sendiri. Betul-betul. Yang tu better grab sebab yang tu kerajaan kalau tidak harganya 200 lebih setahun. Kerajaan bagi subsidi dekat kita tahu. Kita just kena bayar RM46 je setahun. Oh, maksud yang tu isi online ni pun? Yang pakai suruh tu? Oh. Online je. In case kalau kita tak minta, kalau benda nak jadi kan. Contoh kalau macam kita dalam tiba-tiba accident ke hilang keupayaan kan. Dia cover sebulan RM1,500. Sampai seumur hidup. Oh, baik, baik, baik. Register tau. Baik. RM46 je setahun. Renew macam dia tak tahu. Yang akaun lama tu puan, terminate ke macam mana? Tak, kita buka akaun baru je. Yang tu memang dah tak jalan, dah tak aktif lah. Kalau macam kita kerja dengan company lain sebelum ni kan. Dia memang tak jalan dah, takat tu je lah. Oh, baik. Kita register baru je lah. Okay. Faham puan. Faham. Ambil lah benefit mana yang ada tu kan. Betul. Jangan letakkan peluang. Aisuri pun ada Aisuri. Untuk usahawan yang bekerja dekat rumah. Itu pun ada. Tak. Yang tu register apa? Bayar bulanan berapa tu? Bulanan juga. Yang tu tak pasti sebab saya register hari tu yang untuk kerja sendiri je. Rasa tak mahal pun, tak sampai 60 pun. Yang tu kiranya kalau jadi dekat rumah ke apa pun dia cover juga. Okay. Lagi 3 minit lagi. Ada soalan? Senyap je semua ni. Nantilah saya nak ikut jejak langkah puan lah. Jual keripik lah. Jual keripik eh? Boleh-boleh jadi gang. Hai gang.
Sebab mudah dapat bantuan kalau jual makanan ni. Betul, industri asasan ni banyak banyak benefit dia. Kan? Itu dah pergilah. Dia kata kalau FMB senang dapat. Eh, kalau macam ayam, minta tak dengan veterina? Syami? Dah. Itu yang sibuk tu. Dah. Veterina dapat apa? Dah minta tak dah puan? Dapat grant entrepreneur ke? Dapatlah 30. 30 tu anda apa? Veterina. Yang tu grant agri. Tak, community. Oh, community. Haa. Wah, 30 eh. Tahniah. Dapat dapat barangan ke dapat duit? Apa dia? Dapat barangan ke dapat duit? Barangan. Oh, 30K. Barangan. Barang. Oh, okey, barangan. Gerai barangan lah. Besarlah dia punya kandang lepas ni. Kan? Grant entrepreneur muda mohon tak? Bolehlah. Grant entrepreneur muda ada tak minta? Tengah apply. Ui, lagi 20 lah tu. 30 campur 20, 50 dah. Bolehlah. Kan? Adik saya dia ternak anak. Dapat grant entrepreneur juga 20. Oh, dapatlah. Alhamdulillah dapat dah. Dapat tahun lepas dia, bulan 12. Dia tengah apply. Tu saya plan nak buat ayam frozen. Okey lah tu kan. Ayam frozen. Okey, menarik. Okey lah, kelas kita dah 4:30 dah ni. Kan? Dah cukup masa. Semua dah okey, tak ada apa-apa soalan kan? Tak ada. Alright, okey, setakat ni je lah kelas kita hari ni. Bertemu lagi berapa hari bulan? Berapa hari bulan? Nanti tak dah, nanti Coach Syahrir balik. Coach Syahrir dah 19 hari bulan pula kan? Coach Syahrir nanti. Coach Syahrir pula lah lepas tu. Yeah. Kecuali kalau dia ada apa-apa hal. nah. Alright. Okay. Terima kasih semua. Okay. Atas jumpa ini. Lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. Bye. Yeah.